DigiWow Internet for All Awards 2013 sekali lagi menganjurkan anugerah untuk menghargai pencapaian rakyat Malaysia di platform internet. Lebih menarik, anugerah tersebut disiarkan secara online di portal WWWOW Awards yang merangkumi 5 lokasi berlainan. Menurut Ketua Perkhidmatan Pemasaran Digi, Chan Mei Ling, anugerah sebegini secara tidak langsung mampu mempromosikan lagi perkhidmatan Digi. Well, this is the third DigiWow Awards, Internet for All Awards, and this is the first time we're actually doing a virtual awards. Why a virtual awards? Because we believe at Digi that we want to bring internet to all the Malaysians. That's why we say Internet for All. And what's the best way to showcase by having a virtual award? DigiWow Awards yang diadakan di salah satu lokasi di Taman Tun Dr. Ismail menyaksikan seramai 5 pemenang merangkul trofi untuk 5 kategori yang berbeza. Antara yang menjadi tarikan utama ialah kemenangan Mat Lutfi dengan penyertaan video Sebelah Sayap. Ia mengisahkan seorang pelajar tempatan yang mengalami masalah ketagihan alkohol setelah belajar di luar negara. Berbeza daripada video parodi yang lucu sering dibawakan, Lutfi berjaya merangkul trofi Best of the Best WOW Awards serta Fave Video of the Year 2013 dengan video bertemakan kesedihan dan serius itu. Mahupun tidak dapat hadir menerima trofi, Lutfi sempat merakam video ucapan terima kasih kepada semua peminat dan penyokongnya yang mengundi. DigiWow Awards 2013 telah menerima lebih 1,932 penyertaan dengan 39,000 undi secara keseluruhan. Anugerah tersebut telah dihoskan oleh Sezi Falak dan Nabil Rajalawak selain dimeriahkan dengan persembahan hebat dari kumpulan Hujan, Johan Rajalawak, Wakaka Crew dan O Gerilla. Tak, aku tahu lah siapa yang minum. Mati lah. Ya aku ni, ketua serang kat sini lah. Kalau dia orang tu, aku minum macam mana? Housemate kita. Kau tahu kau minum dia macam